Pertamanya ya, saya rasa tindakan ini adalah satu perkara yang akan bersihkan nama saya. Pertamanya ya, kes ini saya di charge menunjukkan bahawa rumah saya bukan rumah 4 juta. Ini dakwaan pembangkang atau rumah 4 juta tak betul. The first thing, okay. Then saya beli rumah ini atas dasar willing seller, willing buyer. Owner yang pertama mengatakan dia beli rumah daripada owner sebelum ini 6.5 juta. Tapi dia jual kepada saya 3.5 juta. Dan semua ikut peraturan dari segi bank evaluation dan sebagainya. Yang ketiganya, saya mempunyai keyakinan yang tinggi kepada sistem perundangan negara. Dan saya yakin kes ini akan dibicarakan dengan segera. Dan saya dapat bersihkan nama saya daripada arena politik dan juga daya daripada pembangkang. Bagaimana nanti abang sekiranya abang kes ni tidak mencetak sebarang kesalahan yang mana lah, Datuk Seri akan berkenaan kepada insulin? Saya percaya undang-undang akan bersihkan nama saya dan tindakan terhadap WB Insulin akan kita teruskan. Datuk Seri, what do you think about the timing? Do you think it has anything to do with the upcoming elections? I do not know. As a politician, I might think on that way, but I think let the judiciary system clear my name. Because the first thing, I'm quite happy because at least they cleared my name. People said my house 24 million, but today definitely not. Okay. Second thing, I bought through we call market price, meaning saya beli bio, and then select the judicial system to decide. I believe in this system is very good. Datuk Sri kata tindakan ini boleh melegakan hati Datuk Sri, boleh ulas sikit macam perasaan ini? I think as long people now understand that my house is not 24 million. Okay? Datuk Sri macam mana menghadapi situasi ini, nampak dalam keadaan tenang dan... Because as far as I'm concerned, there's nothing wrong. And then let the system clear my name. I do believe very much on that one. Alright. Siapa yang dikatakan? That's why it's my family. We need to gather all the funds. We borrow money from others. What to do? $750,000 is very expensive, very much. It's a big sum on. That's why it took about 3 hours. Datuk Seri tolak apa ini semua, ada agenda politik. Saya tak nak ulas lah perkara itu.